Adik nanti lori. Adik. Adik, adik. Seorang pemandu lori bertindak biadab apabila memandu dalam keadaan laju dan enggan berhenti biarpun lampu isyarat sedang merah. Kejadian dikatakan berlaku di Sekolah Menengah Kebangsaan Tok Indrawangsa Ahmad, Batu Gajah Perak. Tindakan biadab pemandu tersebut telah menyebabkan seorang pelajar hampir menjadi mangsa kemalangan. Adik nanti lori, adik!